Ya. Hai, assalamualaikum dan selamat petang pada anda semua yang sedang menonton live di Facebook Midali dalam segmen Jom Masak Kejap. Okey, pertama sekali saya majlis-majlis minta maaf sebab hari ni lambat. Setelah hujan so macam terkejar-kejar sikit, tapi nak kena utamakan keselamatan dulu. So hari ni semua orang mesti dah tahu kan, tajuk video ni adalah pulut kuning dan juga sambal tumis ikan bilis. So saya nak tunjukkan cara nak buat pulut kuning dengan cara yang simple. Okey. Cara ni memanglah kalau mak-mak kita ajar guna apa tempat kukus. Tapi hari ni saya nak tunjuk dengan cara guna rice cooker. Ha, terkejut tak? Rice cooker pun boleh buat pulut? Ya, betul. Jadi ke? Ha, okey. Siapa yang pernah buat tapi yang tak pernah pun boleh juga tertanya-tanya macam tu. Sebenarnya boleh. Sebab saya dah cuba dan memang rasa dia sama dengan anda guna periuk kukus. So memang kalau kita nak terkejar masa ke, kita boleh buat sekejap je. Dia dalam 30-40 minit macam tu dah boleh makan. Tak ada nak kena rendam semalaman apa benda semua tu kan. Simple je untuk orang-orang muda dan juga macam makcik pun boleh kalau nak jimat masa. Okey. Okey, pertama sekali saya nak tunjuk bahan-bahan untuk pulut kuning yang sambal tumis kejap lagi, tapi saya tunjuk bahan-bahan je. Okay, pertama sekali saya guna sehelai daun pandan. Saya guna juga satu cawan santan pekat, sikit garam, sikit serbuk kunyit dan juga satu sudu minyak masak dan yang paling penting 2 cawan beras pulut. Okey, saya dah letak siap-siap dalam ni dan juga dah siap dibasuh. Okey, tanpa buang masa, saya nak tunjuk step satu, step dia dan jangan lupa tengok komen kejap lagi saya baca. Okey, sambil saya nak siapkan pulut kuning ni. Ha, okey. Pertama sekali kita masukkan santan. Okey. Lepas tu kita nak kena masuk air panas. Ha, tadi saja tak nak sebut sebab nak tunjuk air tu betul-betul panas. Okey. Saya gunakan air panas dalam, saya ikut sukatan ni macam ni. Ha, yang guna untuk sukat beras tu. Guna ni juga untuk sukat santan. Ni 3/4. Kalau nak guna satu cawan pun boleh. Tapi kalau takut dia terlalu lembik. Okey, 3/4. Masukkan je macam tu. Itu dia. Letak balik. Okey, lepas tu kita masukkan juga daun pandan. Saya suka simpul-simpul. Simpulan apa tu? Okey, lepas tu secubit garam. Okey. Satu sudu besar minyak masak. Dan juga sedikit serbuk kunyit. Saya tak adalah nak guna banyak ni. Guna sikit je. Itu propa je lebih. Props. Zila Fazila. Hai Padu. Hai Kak. Belum cuba lagi dah tahu Padu kan? Tu belum lagi tu nak makan. Selena Azhar. Ter. Cuma dah start dah mengira. Tapi baguslah semua rakyat Malaysia suka maths. Okay. Saya masuk macam ni. Agak-agak aje. Kalau terlebih, jadilah kuning dia yang cantik. Kalau terkurang, dia jadi pucat sikit. Ha, kalau tuang semua, tak tahulah. Okay, saya letak banyak ni lah. Okay. Lepas tu, kita pun boleh lah. Kalau saya kacau dia sikit. Bagi dia, jatuh pula. Bagi dia sekata. Macam ni. Macam kat saya kan, beras pulut nak buat pulut kuning ni boleh masak ke dalam rice cooker? Belum cuba, belum tahu. Kalau berani cuba, kalau tak berani boleh guna cara lama, cara tradisional. Yalah. Siapa lagi yang nak kekalkan cara tradisi kita kalau bukan orang Melayu kita sendiri? Kepada siapa yang macam tak ada periuk kukus boleh guna rice cooker. Norida Kri, saya masak pulut ketupat palas masak dalam rice cooker lah. Pun boleh kot. Saya tak pernah cuba lagi lah ketupat palas tu. Saya cuba yang ni, pulut kuning. Okey. Bagi dia rata. Lepas tu kita letak dia dekat
dalam rice cooker. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita open sikit. Okey, kita letak dia cook. Okey. Sementara nak tunggu dia mendidih tu, kalau boleh sebelum mendidih dah nampak dia macam buih-buih dia timbul tu kacau tau, sebab takut nanti dia berkerak dekat bawah. Sambil-sambil tu. Dan sambil-sambil tu saya nak tunjuk pula bahan-bahan untuk sambal tumis ikan bilis. Okey, pertama sekali kita ada bawang merah. Saya guna 3 ulas bawang merah, bawang merah yang besar. Lepas tu cili yang telah dikisar, saya guna cili kering. Dah blend, dah rebus, tapi saya guna dalam 30 biji. Biar hasilnya pedas sikit. Ikan bilis 1 mangkuk. Air secukupnya. Gula dalam 3 sudu besar. Asam jawa 1 sudu kecil. Dan garam secukupnya. Okey. Pertama sekali kalau saya, saya suka makan ikan bilis yang garing. So saya nak goreng dulu. Sebab kalau anda yang suka biasa yang masukkan terus kan, yang macam dia tak crunchy lah, macam sambal ikan bilis pun boleh. Okey, panaskan kuali. Capit sudin. Masak apa pun jangan ketuk bibi kuali atau periuk atau apa saja bekas. Sebabnya nanti apa yang kita masak merajuk petua orang dulu-dulu. Oh, ya ke? Alah, saya pujuk lah dia balik. Alah, lelah. Okey. Yelah, petua orang dulu-dulu kan. Saya pun tak tahu. Mak saya tak ada yang cakap. Tapi sekarang saya dah tahu. Okey, saya nak ketuk lah. Kalau saya ketuk lah boleh. Okay, sementara nak tunggu dia panas tu. Saya suka macam ni, walaupun kita tahu lah dia non-stick frying pan. Tapi biasalah kakak insecure. Okay, sambil tu anda juga kena make sure yang anda punya pulut kuning kat situ berada dalam keadaan baik kan. Kalau lupa kan, bawah dia pula berkerak. Tapi InsyaAllah atas dia elok lah, tapi kena selalu tengok. Jangan pula pergi mandi pula sambil masak. Habis. Muhammad Hasif Patihi, tengok akak masak pun dah kenyal. Tengok masak pun dah kenyal. Belum cuba lagi. Kalau cuba tu mungkin kenyal sampai esok. Boleh angkat sekejap sahaja. Saya lama-lama. Okay, sebab dia pun dah garing tau. Nak elak garing atau garing macam ni? Ikan bilis ni nak buat apa? Ikan bilis ni kita nak buat sambal tumis ikan bilis untuk makan cicah dengan pulut kuning. Pulut kuning cicah. Macam tu lah. Selalunya kalau kita makan pulut kuning dengan rendang. Tapi kalau rendang tak mampulah. Nak sampai 30 minit je guna kan. Ada masa. Nanti kau orang tak sabar pula nak tengok dah masak kan. Ni ush, lawa periuk dengan sudip. Lawa lagi mak aku. Mak awak colour pink ke? Takkan. Gurau je.
masukkan bawang merah. Kalau ni tak guna bawang kita langsung. Bawang merah ni saya kisar dengan satu cubit ikan bilis. Nak bagi dia rasa sedap sikit, pekat sikit. Okay. Sambal tumis ikan bilis ni saya pasti semua orang ada resepi yang tersendiri. Dan kepada siapa yang nak cuba resepi ni, dipersilakan. Kepada siapa yang rasa resepi yang ada lagi elok dan lagi sedap, boleh juga kongsi di ruangan komen. Apa salahnya? Sharing is caring, kan? Baru nak masak kan, tiba macam bau, wangi ni, bau-bau kumis. Haa, kumis tu banyak nak masak. Okey, lepas tu saya masukkan cili kisar. Saya guna dalam 30 biji, 30 apa? Cili kering. So dia agak pedas. Haa, kepada siapa yang tak boleh tahan pedas tu, boleh kurangkan. Kan nanti kan tak boleh makan pula nanti. Biar cili ni nanti pecah minyak dan juga dia masak. Firdaus Sazali, akak lepas ni ajar bakar lemang pula. Wah, kalau buat kat luar boleh lah, bakar lemang kat sini tak boleh. Nanti kan kena marah macam mana. Kalau nak pergi cepat boleh tutup dengan tudung periuk, tudung kuat ni. Tudung Farida. Lepas tu, kita tengok punya tudung ni. Kacau dia. Dia dah mendidih. Kalau takut berkerakan dekat bawah, kita kena buat macam ni. Kalau malam tiba-tiba teringin lah pula nak makan pulut kuning, mana nak cari kedai pun dah tutup dah. Gigih lah buat dekat dapur. Okay. Kacau-kacau dia juga. Sambil dia nak kering tu, kacau je dia selalu. Sukatan ni juga ikut kepada berapa banyak apa sukatan beras pulut. Kalau banyak beras pulut, contoh kalau 3 ataupun 4 cawan, kalau saya guna tadi 2, maka lebihkanlah santan dan juga air tu. Make sure kurangkan sikit daripada santan sebab takut dia lembik. Okey. Dan tu okey, dia lagi satu petua. Banyaknya. Okay. Ini petua kawan saya. Kita gunakan kain napkin ataupun kain yang bersih ya, bukan yang kotor, untuk kita tutupkan dekat dia punya penutup ni. Sebab tak nak bagi dia punya wap-wap dia ni nanti jatuh, sebab nanti itulah salah satu dia punya punca kenapa pulut tu lembik sikit. Okay. Tak je macam tu. Gitu. Tapi kalau tak nak buat pun tak apa, terpulang. Ini hanyalah petua ataupun tips semata-mata ya. Ernawati Rusin, cili kering ada 2 jenis kan. Kalau nak pedas pilih cili kering yang kerinting tu. Kalau tak nak pedas pilih yang gemuk-gemuk tu. Saya guna banyak yang kerinting tu.
Sebab tu lah kot dia jadi pedas. Okey. Lepas tu saya nak masukkan pula gula. Okay, gula sudah besar. Asam jawa. Saya lah sekejap eh. Cahaya ain sui. Suesah. Kuali ni tak melekit. Bagusnya. Ya. Yeah, sebab ni non-stick frying pan. Nak sikit je nama apa? Action. Maka belilah bread ini. Cik, tiba promote. Okay, kacau sikit. Nurani Sulaiman, aduh bau sampai sini. Ha, kan kak? Saya bau kat sini lagilah kuat. Ismail Mahmud, akak tak nak baca komen saya ke? Sedihnya. Okey, saya dah baca dah. Jangan sedih-sedih. Hari Jumaat kena happy sebab pukul 5 nanti pukul 6 dah habis kerja dah start weekend dah. Esok cuti. Esok cuti, ya. Yeah. Kena ada orang tengah holiday sekarang. Elak daripada ketuk kuali, nanti kuali ni merajuk tak jadi sambal tumis kita. Azri Reboy, boleh puji lagu? Tak boleh sebab ini bukan pertandingan menyanyi ataupun karaoke, tak boleh. Kalau nak tuju resepi boleh ya. Untuk nak minta request kepada yang tersayang, tolonglah. Ataupun bila nak masak, masakan kegemaran abang. Okay, sementara tu kita tengok sikit kita punya bulut dingin. Oh panas, panas. Kita cari sikit. Baik, takut nanti yang atas tak masak pula. Macam mana? InsyaAllah. Sekejap lagi dia dah nak siap juga. Kacau je. Yang bagi yang bawah tu ke atas dan yang atas tu ke bawah. Ha, nampak tak color kuning dia tu? Bau semerbak ni. Bau daun pandan dia. Bau lemak-lemak. Okay. Mak saya pun suka makan pulut kuning. So lepas ni saya boleh buat untuk dia je. Kalau selalunya hari Ahad lah dia pergi apa pasar pagi, carilah pulut kuning dia tu. Lepas ni nanti dia jerit lah, adik mana makan pulut kuning. Nurida Kri, harus buat petani, favorite husband ni. Terima kasih sebab sudi share. Terima kasih juga kepada anda sebab sudi untuk mencuba resepi-resepi yang saya kongsikan. Okay. Kalau macam memang tak ada idea, kadang-kadang kita tengok, tengok je page video, mesti ada idea. Kalau tengok saya masak, lagi banyak idea. Macam, macam lah Nur Syawaniza, macam sedap je akak masak, tengok punya pasal sampai tak kelayan anak kat depan. Jaga anak elok-elok, sekarang banyak kes tau. Bahaya. Jadi kalau satu saat je tu, apa-apa boleh jadi, okey? Okey, kita masukkan ikan bilis tadi. Okay, kalau saya memang apa tu? Belah ikan bilis ni.
kan dia betul-betul semua orang campak dia semua pun boleh juga terpulang pada anda, okey? Nah, yang penting ikut tekak masing-masing. Kadang-kadang tekak saya rasa macam semua okey je, tapi mungkin pada anda tak nak letak asam jawa ke, tak nak cili banyak-banyak ke, sebab ada orang yang boleh tahan pedas dan ada orang tak boleh tahan pedas langsung. Okey? Okey. Okay, saya letak garam. Garam ni saya letak dalam satu sudu kecil. So dia tak berminyak sangatlah saya punya sambal ni. Kurangkan minyak sebab harga minyak dah naik. So dia tak berminyak sangat. Nanti kan berminyak orang cakap kolesterol lah, tak elok. Tapi bagus juga lah harga minyak naik. Kita pun kurang lah sikit, kolesterol tu boleh rendah. Sabrang baby, pakai kunyit hidup dan sedikit air jeruk nipis, limau kuning. Nampak? Nampak cantik kak. Oh, okey. Petua tu pun boleh guna juga, tips tu. Macam saya cakap tadi, siapa-siapa yang ada resepi ke ada tips yang lagi bagus, boleh juga share, tak salah. Semua orang masih belajar dan juga kadang-kadang kita nampak orang ni masak sedap macam nak tahu juga resepi dia apa lah. Sedangkan kita pun selalu masak juga. Sambal tumis nasi lemak dia cukup rasa. Pedas, ada manis. So dia cover pedas yang untuk orang yang tak boleh makan pedas sangat tu. Itu sebab saya letak lebih dan gula dalam 3 sudu besar. So jangan risau. Akasha Rahim, tak masuk chili ripper ke? Haha. Tu kalau nak tengok akak dah tak live next week ke? Jangan saja, jangan. Sebulan mungkin sakit perut lah. Okay, dah masak dah kita punya chili. Tu dia cantik, tapi kita kena kacau-kacau dia lagi sikit. Alhamdulillah jadi. Kepada sesiapa yang tak percaya rice cooker boleh masak beras pulut, inilah buktinya. Boleh je, sekejap je. Tadi pukul berapa saya masak? Sekarang pun dah siap. Okay, tapi saya nak biar dia lagi lama sikit sebab nampak ada yang mentah tinggal lagi sikit. Okay, dah godek-godek dia. Okay, suruh dia rendam sikit kat situ. Okay, nak masukkan sambal. Kuali dia berat, sungguh. Sambal tu nampak macam tak cukup je. Sekali pian bedah dah licin. Jangan marah pian. Dia dah makan apa? Calorana Reaper semalam. Mungkin hari ni dia nak rehatkan perut ke? Kita tak tahu. Okay, saya letak okey, dah siap dah. Dan ini juga pulut yang saya dah siapkan awal tadi. Ain Hamid buat puding roti pula kak nanti. Insya-Allah. Dia boleh cuba lagi lah yang untuk bake-bake ke apa ke. Tapi
boleh dipertimbangkan. Okey, jangan risau. Terima kasih sebab bagi cadangan. Buang peti mana-mana. Okey. Lepas tu, nak cuba. Nak rasa. Kita letak sambal ni ke atas tu. Macam tu. Ha, berasap-rasap. Pulut dia memang yang ni 100% dah masak. So dia memang rasa dia sama macam yang kita kukus. Tekstur dia yang dalam tu. Contoh dia macam dalam ni. So anda boleh lihat dia punya lembut dia macam mana. Dia tak terlalu kering. Dan bau dia juga wangi. Anda boleh cuba juga cara yang macam ni. Kalau nak masak pulut kuning dalam masa yang sekejap. Dan juga dalam portion yang satu besar rice cooker ni saja. Kalau nak buat banyak tu, saya sarankan gunalah periuk kukus. Sebab dia tak boleh nak buat banyak. Dan sambal. Oh, nak rasa yang tu. Sekejap. Sudu dah habis dah. Takpelah. Bila-bila. Okay, colour kuning dia memang cantik. Kalau nak lebihkan apa sebab kunyit tadi pun boleh untuk nampakkan kuning dia lagi terang. Dia memang betul-betul cukup masak. Dan juga tekstur dia lembut. Sama macam yang saya dah rasa yang dah buat awal tadi. Dan dia sangat kenalah dengan sambal tumis ikan bila saya buat tadi. Sambal dia pun just nice. Rasa manis dia, rasa pedas dia. Rasa ada masam-masam sikit. Kan kita guna asam jawa tadi. So dia tak ada lah rasa tawar untuk dimakan bersama pulut kuning kita. Itu saja daripada saya, Mazira Majid, dalam segmen Jom Masak Kejap. So, jumpa anda lagi pada hari Isnin dengan resepi yang lagi mengejutkan. Dan juga lagi yang macam nak buat lah. Okay. Itu saja daripada saya. Bye-bye. Tak tersedak pula.